Saya bagi mewakili blok pembangkang mengalu-alukan keputusan kerajaan untuk menangguhkan pembentangan pindaan bagi RUU IPCMC bagi kali kedua. Untuk bacaan kali kedua. Ini berlaku setelah kita di pihak pembangkang mendesak bukan sahaja di dalam dewan tetapi juga di luar dewan supaya IPCMC ini tidak diteruskan. Kerana jika diteruskan, tentu saja ianya akan menjatuhkan moral pihak polis. Begitu juga kita minta supaya diutamakan kebajikan pihak polis. Dan satu perkara lagi adalah ianya dilihat jelas bertentangan dengan perlembagaan persekutuan. Peringkat pertama, kita tolak pembentangan RUU ini di Dewan. Dan selepas itu dibawa ke Jabatan Kuasa Special Select Committee untuk berbincang dengan stakeholders di luar sana. Dan di dalam laporan daripada Select Committee tersebut, ahli yang mewakili kita menentang, iaitu Datuk Seri Azalina daripada Pengerang dan juga Datuk Seri Wan Junaidi, Dr. Wan Junaidi daripada GPS Sentubong juga menentang. Rekodnya boleh dibaca di dalam laporan keputusan ataupun finding daripada IPCMC Select Committee tadi. Jadi very clear, wakil kita menentang. Maknanya kita menentang di dalam dewan, di dalam Select Committee, malah di luar dewan, di mana-mana pun kita menentang.